flashcards. Tiger. Elephant. Giraffe. Monkey. Butterfly. Bug. Bee. Panda. Penguin. Zebra. Cheetah. Bear. Wolf. Lion. Fox. Horse. Dog. Cat. Rabbit. Squirrel. Deer. Koala. Owl. Eagle. Hawk. Parrot. Kangaroo. Fish. Dolphin. Shark. Turtle. Octopus. Whale. Seal. Crab. Lobster. Crocodile. Snake. Lizard. Frog. Bat. Mouse.
rat. Guinea pig. Hen. Sheep. Cow. Duck. Bird. Crow. Ant. Spider. Flamingo. Chick. Pig. Swan. Ostrich. Camel. Gorilla. Chimpanzee. Orangutan. Rooster. Polar bear. Rhinoceros. Hippopotamus. Dinosaur. Tortoise. Yak. Toucan. Bald eagle. Sparrow. Pigeon. Stork. Pelican. Jellyfish. Starfish. Seahorse. Clownfish. Angelfish. Raccoon. Turkey. Buffalo. Goat.